ke daripada ni lah kan. Yang tu dia kira public ke apa tu Dr. Zaki? Yang tu consider public. Okay, daripada Twitter ya. Saya rasa ada beberapa juga yang buat daripada Twitter kat sini. So to the students, any questions regarding to your data? Because sekarang ni you guys kena make sure form mana yang you all kena isi. Okay, so for those yang masih lagi belum clear form mana sama adiknya public ataupun survey organisation ni, boleh tanya sekarang. Because ini really important sebab nanti takutnya you all tertukar untuk isi borang. Tuah, you want to ask any question ke? Ada. Ya, sila Tuah. Okay, Assalamualaikum Dr. Zaki. Saya nak tanya, data yang saya akan collect adalah data daripada diri sendiri. As in, saya akan ambil gambar and so on. Itu memerlukan any forms ke? Assumption lah, sebab diri sendiri tak melibatkan orang ramai. Tapi what if kalau data tu gambar kawan-kawan contohlah kan, kita nak buat image recognition kan, attendance contohnya. Jadi yang tu kena kena ambil one and two lah, form one and two. Kalau melibatkan people, one and two. Okay, kalau contoh random, bukan random lah, kawan-kawan yang dalam gym yang sama, which is 18 and above, itu form 1 and 2 juga. Yeah. Oh, okay. Thank you. Itu je, terima kasih. Okay. Thank you, Tuah. What about the others? Kalau student tu dia ambil data dari literature sahaja, dia isi form mana? Data daripada literature? Literature tu data yang macam mana? Contoh macam dia cari factors ke, dia cari ialah apa-apa yang dalam daripada paper-paper lah. Yang tu form 4 lah, sebab yang tu open literature kan, maksudnya public punya kan. So yes, form 4 lah, exemption. What about kalau data tu mengenai plant ataupun animal ke? Macam tu macam mana pula tu? Kalau melibatkan organisation ke tak? Oh, data tu. Okay, what if kalau dia collect sendiri gambar tu, contohnya gambar mushroom ke, and that student tu collect sendiri gambar tu? Yang tu form 4, sebab dia tak melibatkan dengan organisation. So itu je rules of thumb dia, ya? Ya, sebab isu dia, kalau kita melibatkan organisation, data yang kita ambil, so organisation tu kadang-kadang dia macam argue, maksud tanya macam mana you dapat approval dari siapa, macam mana. So yang kita nak protect, maksudnya kalau kita ada UiTM dah bagi approve, so at least kita ada evidence lah, kita dapat approval from your organisation, and then UiTM also dah approve kita punya research, kita punya survey. Tapi so, kalau melibatkan just takat pergi ambil gambar dekat tepi hutan ke apa ke, tu tak melibatkan orang ramai, so form 4 lah, sebab exemption, sebab tak melibatkan no risk. Oh, okay. So betul lah macam Dr. Zaki cakap, macam benda ni untuk protect lah, kalau macam ada company come back to us, macam mana dapat gambar ni semua kan. So that's why lah benda ni kena ada. Oh, okay, faham. Alright. Okay, what about the others? Any questions regarding to form ni? Ada yang nak tanya lagi? Sekarang kita ada 98 something lah. Nak tanya. Kalau yes, macam fine. Contoh, saya nak ambil data, saya nak ambil gambar dekat UTM kan. So saya kena dapat approval the UTM kan. Ya, kalau nak masuk organisation, nak pergi mana-mana organisation, nak ambil gambar dalam dia punya syarikat ke dalam kawasan dia, kena minta permission. Permission dari dia lah. Okay. Tapi kalau kita nak ambil gambar dekat mana-mana tepi-tepi hutan, tepi semak, tak apa. So kita nak kena minta permission dulu, lepas tu isi ke macam mana? Kena minta isi borang, ada satu borang nanti. Kena, selalunya kena minta kebenaran daripada pihak UTM lah. Kebenaran yang mengatakan bahawa awak nak ambil gambar dekat kampus, dalam kampus dia tu. Okay, faham. So borang tu nanti kena dapatkan daripada UTM ke macam mana? Borang tu nanti saya, yang tu saya, sekejap saya check ada tak, dia dah bagi tak. Nah ni borang mohon data ke agensi, yang ni dari agensi luar, yang ni lah.
Oh, kena isi je. Nanti you kena isi je ni. Okay. Misalnya kena hantar ni sekali lah kan? Haa, yang ni sekali kena hantar. Okay. Dr. Zaki, untuk yang macam ni kan, adakah dia perlu mendapatkan kelulusan daripada fakulti dulu baru proceed kepada UTM ataupun macam contoh ya kan? Haa. Selalunya kena parallel. Ah, so tak payahlah nunggu-nunggu kan. Ha, parallel. Sebab kalau kita tunggu dia takut lambat. So oh, kita pun takut lambat kan. Okey. Parallel. Irfan, take note lah ya, kena parallel. Takut nanti lambat juga you punya data collection tu. Oh, so maksudnya hantar dulu yang ni dekat untuk approval dan hantar dekat UTM lah. At the same time kan. Okay. Dr. Zaki, ni form nombor berapa ni? Ni lampiran satu. Lampiran satu, ni form lampiran bukan form BERC bukan. Oh, okay. Alright, faham. Okay, what about the others? Ada question? So dah. Untuk form lampiran ni nak dapat kat mana tu? Nanti saya bagi ni. Yang okay. Tapi Dato' Zaki, yang lampiran tadi tu dia tidak berbekali dengan borang BEFR tu semua tak ada? Dia you, kiranya maksudnya kita isi borang yang related dengan kita je. Aha. Tadi yang masuk borang lampiran tadi yang Irfan tak ada. Separate. Oh, separate. Okey. Betul tak jumpa tu. Okey, tak apa dulu yang tu. Okey, lagi ada soalan lain? Confirm ni. Hopefully you guys dah confirm borang mana yang nak kena isi. So, boleh? Okey. Boleh dah kot ni. Okey, Dr. Zaki. Next kita nak terangkan okay, mengenai. Bila dah isi, kita nak tengok format dulu format. Sorry. Okay ni, yang ni kena hantar, semak perhormatan pengecualian etika ni. Kalau yang exemption, kita punya exemption dulu, you kena ada dua dokumen. Satu borang form 4 ni dengan proposal. Lepas tu dokumen yang perlu ditandatangani oleh ada tiga orang ni yang kena tanda tangan untuk borang internal assessor ni, pemohon, supervisor and internal assessor. So dalam bentuk PDF. Lepas tu yang paling penting adalah the aturan dokumen ni mengikut susunan, iaitu sebab dalam satu file make sure satu file, jangan nak separate dalam bentuk PDF. Ya, ini kalau public data lah kan? Ya. Yeah. So maknanya untuk pelajar CSP 600 tu mereka perlu submit proposal yang dalam CSP 600 tu lah? Ya. Yeah. Proposal. Exactly yang itu Maksudnya janganlah detail sangat sampai metodologi tu, just proposal 2-3 pages only. Tapi macam mana tu Dr. Zaki? Mereka perlu buat balik ke macam mana tu? Just cut and paste saja. Cut and paste macam mana tu? Yelah, proposal macam mana kita nak propose. Maksudnya kita ada objektif, kita ada dia punya scope, kita punya ada. Yang chapter 1, I think dah cukup dah kot chapter 1 tu je. Hantar chapter 1 sahaja ya. Okay, so please take note semuanya. Bersama dengan form you all perlu dihantar bersekali dengan proposal chapter 1 sahaja. Okay, betul kan? Okay, sebab takutnya nanti kertas cadangan. Sebab dekat chapter 1 tu kita dah ada problem statement, objective scope, semua. Dia punya dah clear kat situ. So itu aja. Okay, chapter 1 sahaja ya. Okay, alright. Okay. Alright. Lepas tu okay, yang nombor 5 ni yang paling penting. So dalam file yang nak hantar tadi, satu file saja, jangan banyak file. You kena combine. First kena ada code program mula-mula. CS 259 underscore diikuti oleh nama slash group CS berapa. Lepas tu underscore nombor pelajar, metric number, underscore, then tulis kat last kali, assumption.
Okay. So sebab kita nak standardize. Nanti kalau tak follow this format, nanti kita pening nak cari nama student ni. Clear? Okay. What about the others? Ada soalan? Ini senarai semaknya baru ya. Belum masuk form lagi tapi senarai semaknya sahaja. So maknanya senarai semak untuk public dengan survey ni dia ada beza sikit lah kan, isi-isi dalam dia tu sajalah kan. Okay. Jadi kena ada dua benda lah. Satu internal assessor punya form, lagi satu yang nombor lima punya elemen ni. Nombor lima punya item. Dua file lah nanti. Form dengan Dr. Zaki, yang mana satu? Sorry. Okay, macam ni. Okay, kita I tunjuk form dia. Untuk yang form exemption dululah, sebab exemption satu form je. Okay, yang ni yang form. Yang exemption lah. Orang form 4 ni. Yang ni. Ni dalam bentuk Word, nanti you convert dalam bentuk PDF. Title, your name, supervisor name, fakulti, jabatan apa, email. So kalau undergraduate, just undergraduate lah. Tick. Just copy je yang dekat you punya chapter 1 tu. Okay. Justification of your name, research, objective, methodology. Okay. Tapi dekat kalau proposal ada tak metodologi yang you all tak kalau ada? Dalam metodologi kami dalam chapter 3 lah, that's the whole of methodology. Kena ada sikit lah, maksudnya kena ada sikit lah dekat proposal tu. Maknanya mungkin boleh state fasa-fasa yang terlibat ke macam mana? Yang proposal tu kalau kita pilih yang macam ni boleh? Maksudnya kita tambah sikit untuk yang research methodology dalam chapter 1 tu. So far memang kita tak letak satu subheading research methodology dalam chapter 1. Tak, maksudnya untuk yang proposal untuk nak hantar kat fakulti ni. Untuk yang ini saja tu lah saya kata tadi. Maknanya boleh tak kalau student list down the faces yang involved dalam project mereka? Is it okay? Cukup ke kalau macam gitu? Faces. Maksudnya faces methodology ni maksudnya fasa. Fasa. Ha, boleh? Ha. Boleh ya? Tak table lah. Boleh tak Zaki? Tak table fasa apa research methodology tu. Tapi jadi besar lah tu. Jadi banyak lah kan? Tak apalah sebab kita hantar file bukan print. Bagi aja. So letak table kat sini eh? Letak aja. Okay, betul juga tu. Okay, so kita take note ya semua. Macam Dr. Lia punya suggestion nanti dekat research methodology ni, you all just copy you all punya research procedure ataupun table yang you all ada dalam chapter 3 tu dan letak di sini lah kalau macam tu. Kejap nak tanya, yang justification yang nombor satu tu, tu problem statement ke? Ni... bukan signifikan ke project research significant? Ada bawah tu. Significant ada nombor 4 tu kan? Ada. Oh ya ada. Yalah betul. Kalau ada significant, yang ni research ni lah. Nak letak apa justification tu? Scope lah kot. Scope. Tapi problem statement ada tak kat dalam ni? Sorry saya tak nampak. Tak ada. Tak ada ya? Tak ada tu problem statement tu. Biasa kan problem statement kan penting juga biasanya. Nah, letak problem statement lah kat sini. Okay, kita letak. Okay, you all kalau take note ya, nombor satu tu research justification itu adalah problem statement. Kena bagi layman plus, plus project scope macam tu. Plus project scope. Okay. So take note ya, nombor satu research justification itu adalah kontennya adalah problem statement plus the scope of your study. Macam tu boleh? Macam tu Dr. Zaki? Boleh. Problem statement research justification. Kena tulis juga. Okay. Kemudian dekat bawah, so research objectives, just put one by one lah. Research methodology, research significant, okay. Kemudian yang bawah tu nombor 5 tu macam mana tu? Okay, research, yang ni kita ada 3 kategori kat sini. Oh, itu no risk lah, kita kata no risk.
No risk kat mana tu ya? No risk maksudnya sekejap. Maksudnya just tulis no risk sajalah. Ha? No risk. Semua-semua ya? Yes. No risk. Semua kena tulis, semua boleh kalau, tulis. Kalau yang exemption lah, kalau exemption. Ah, yang exemption betul betul betul. Untuk public sahaja ya. Sekarang ni we are talking about public sahaja ya. Risau juga nanti ada yang tukar ni. Now Dr. Zaki are talking about the form untuk public data. Okay. So yang dekat nombor 5 tu no risk ya. Okay, no yes, risk. No risk. Okay. Just letak no risk dekat situ. Okay, baik. So yang kat sini ni? Okay, kalau yang C ni, this research does not involve human, biological sample, human tissue and so on. Okay, yes lah sebab just tick yes. Sebab does not involve. Yes, tu, not risk, no risk kan. So yes, just tick yes, so. yes. Pak C1 tu semuanya kena yes lah sebab dia kalau not no, bukannya form 4 lah, kena form 1 and 2. Maknanya terlibat lah tu ya. Okay, baik. Okay, alright. Nur Natasha, Aisyah. Okay, Tasha nak tanya apa-apa? Assalamualaikum. Saya nak tanya, saya punya FYP tentang phone number scammer detection. So saya rasa macam data saya tu sensitif sebab ada nama dengan dari mana phone number dia detect. So kalau yang tu phone 1 and 2? Tapi saya tak minta directly dekat orang tu nombor dia. Saya web scrape from Truecaller. Ada satu website ni. Oh, yang make you scrape data ni? Scrape data from a website nama Truecaller. So itu public data tapi in the same time saya rasa data saya tu sensitif. Kalau macam tu macam mana? Tapi kalau dia dah umumkan macam tu, maknanya dia dah dah publikkan data you tu. Tapi dia tak tahu detail kan nama, katalah phone number 012-1111. Dia so dia tak tahu nama siapa kan? Dia depends on macam mana orang tu save sendiri dekat dalam apa ni, dekat website tu, dekat app tu. Kalau ada orang tu daftar nama penuh dia, so saya akan dapat nama penuh dia. Kalau dia buat nama macam singkat-singkat Aiman macam tu je, nama dia Aiman je. Kalau macam tu macam mana? Yang tu okay. Tapi benda tu memang dah dipublikkan kan? Dia dah dipublikkan lah. Tapi benda ikut tu, orang ada yang buat full name, ada yang buat so kalau public dia. Kalau public, so siapa-siapa boleh access. So just isi form 4 je lah. Alright. Tapi kalau yang part C ni, yang nombor 2 dengan 3, saya kena tick yes ke no? Kejap. C1 eh? Part C1. Oh, C1. C1. Yes lah. Walaupun saya mengumpul data sekunder yang sensitif. Tapi bagaimana ianya diklasifikasikan sebagai sensitif walaupun sedangkan ianya sudah dipublikkan? Itulah. Saya rasa yes juga kat sini sebab kita mungkin kita tak boleh klasifikasikan sebagai sensitif sebab Tasha boleh dapat benda tu secara public. Melainkan Tasha go for that one particular apa nama provider, I minta dari situ. Itu mungkin akan jadi tak. Macam mana Dr. Zaki pula? Jap. Yang nombor 3 ni no lah kan? Sebab nombor 3 no, tapi 2 yes. Tak, yang nombor 3 ni collecting sensitive data. So kita tak collect corruption data, kita tak collect penipuan cyber and so on. Tapi dia kata not involved tu. Tidak melibatkan tu. Tidak melibatkan tu, kena yes lah. Oh, okay. Atas, okay. Saya tengok kat bawah. Dan saya pun keliru kat tu. Tengok yang atas ni. okay. Yes. Tapi in terms of saya punya, kalau form the website, saya boleh detect yang dia tu scammer atau tidak. Dia buat fraud or not. So kalau macam tu, saya letak no ke? Ataupun still letak yes je kot? Kalau yang ni, you letak no lah yang ni. Okay. Sebab dia ada kat sini. Tapi tak apalah kalau no kat situ kita mengisi borang yang ini kan, Dr. Zaki. Isi ni sebab yang ni open data kan? Open data. Still open data. Alright, so, okay. Faham. Clear. Open data tapi dia melibatkan. Dia melibatkan something-something yang dekat nombor 3 tu lah.
Okay. So maknanya dia boleh jadi no, dia boleh jadi yes jugalah. Tapi tengoklah keadaan macam mana. Okay. Alright. Alright, thank you, Doktor. Okay, thank you, Tasha. What about the others? Ada nak tanya? Isu mengenai C1 ni? Sebelum kita pergi ke situ? Agaknya diam ni tak ada ni. Macam mana, Doktor Lia? Okay? Okay, okay. Okay. Banyak right. Informasi ni. Apalah. Okay, okay. Sila-sila, Doktor Zaki. Okay, so C2. This research involve content analysis, textual analysis or meta analysis. Yes or no? Think where content analysis, textual analysis. Yang tidak dapat dikenal pasti identiti. Bagaimana ni? Tidak dapat dikenal pasti identiti dia perlu secara sah. So maknanya kalau mereka dapatkan data any analysis melalui Kaggle lah contohnya kan. So kalau Kaggle di sini akan jadi sebab diperolehi secara tidak akan dapat dikenali. Ya, yeah, betul. Dikenal pasti. Jadi, so yes lah kalau from Kaggle. Kalau Kaggle from yes lah ya. Sebab we cannot identify diperoleh secara sah ataupun macam mana, we don't know. Kan? Kalau script data, Twitter ke? Reddit ke? Sama juga. Sama juga ya. Dia jadi macam mana kalau benda tu jadi tidak? Dia jadi, kalau jadi antik tu macam mana keadaannya ya? Data yang macam mana tu? Data yang macam survey lah, macam survey. Sebab data tu kita boleh kenal pasti kan, yang diperolehi secara sah. Yang ni kita tak dapat dikenali secara pasti. Okay. From Kaggle, sebab data tu kita je ambil aje, tak tahu kat mana punca dia, kat mana kita just apply aje data tu. Maknanya kalau open source tu memang yes lah ni, maknanya kita tidak dapat mengenal pasti benda tu. Yes. Okay, okay, okay. Tidak dapat guna pasti ya. Okay, any question? C1, C21 ni? Semua okay? Hope you guys understand lah kenapa kena tick, kenapa kena untick ke apa ke. Okay? Okay, kot ni. Baik, yang kedua. Okay, kedua kajian kes. Kajian dasar yang menggunakan pendekatan kualitatif serta tidak melibatkan peserta manusia, data sensitif. So ini pun tick yes lah sebab selalunya data tak melibatkan survey kan, tak melibatkan peserta. Peserta manusia ni kita survey dekat dekat people lah. Sensitive data pun kita tak ada. So also yes, tick. Tapi tu yang saya rasa, once benda tu dah di public, data tu dah public, dia memang yalah, maknanya tidak melibatkan, maknanya akan jadi tick lah semua kat sini ni. Yang satu dengan nombor dua ni lah. Sebab dia ni public kan? Public kan. Okay, okay. As long as it is public. Tapi kalau ianya ambil daripada certain company, itu yang bukan form ni. Form 1, 2, 3 tadi lah. Okay, okay, faham insyaAllah. Okay, ketiga, konsep paper. Kertas konsep yang mensintesis pengetahuan dari hasil kajian lampau mengenai topik tertentu. Membentangkan dalam konteks baru dengan tujuan merapatkan. Aduh, apa benda ni Dr. Zaki? Ini yes. Ini yes. So sebab penyelidikan ini tidak melibatkan peserta manusia dan tidak mengumpulkan dan awal sebab ada kat bawah ya. Ya, tidak melibatkan manusia. Tidak melibatkan manusia. Okey, okey, okey. Okey, nombor empat. Okey, ini pun samalah ni. Tidak mengumpulkan data sensitif ni. Ya. Yeah. Okey, so kita tick juga ya. Okey. Kan dia bukan tick semua kan. Salah mana satu yang berkaitan saja kan. Kecanda tu. Kalau macam dia collect data daripada dokumen daripada archive ke, so maybe dia kena tick yang tadi tu, yang apa tu, yang nombor dua tadi kerja saya ataupun nombor tiga. So yang mana yang related lah dengan dia punya research. Kalau dia buat market, dia ambil pada market survey tapi tak melibatkan orang, so dia tick nombor empat. Dia kena tahu mana satu yang dia kena tick. Betul tak, Ben Zaki?
Ya betul. Kalau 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 tak involve, just type not applicable lah, NA. Kalau tick, yes. Kalau involve, yes. Macam ni. Okay, kalau so, kalau tadi yang kata ada yang buat web scraping, semua tu dia kena tahu mana satu kategori dia. Kategori mana? Contohnya yang bersih kan, film film of documentary ni, filming of documentary ni. Penggambaran. So, you just, janganlah ni, just tulis NA je lah, not applicable lah. Kan? Okay, Tuah. Tuah nak tanya apa? Assalamualaikum, Rata. Kan situ ni kan, yang nombor tiga eh, yang involved dengan other human eh. Nombor tiga, nombor dua. Yang nombor dua kan, ada involved with other human. So contoh macam in my context, yang kena ambil data from other people. So maksudnya saya kena tick yes lah kan. Macam mana saya tak dengar sebab bising kat rumah. Okay. Tak, sebab ada renovation kat bilan. So bising. Okay. Okay, saya faham. Okay. Saya punya data, saya akan ambil gambar orang. So nombor dua ni kat situ ni saya kena tick, harus tick yes lah kan. Ambil gambar orang tu orang siapa? Macam like people berlainan size, just my friends, kawan-kawan je lah. Yang tu you tak boleh guna form 4, you kena guna form 1 and 2. Oh, okay, so form 4 saya tak perlu isi tak langsung. Tak boleh isi. Oh, okay. Tapi kan Dr. Zaki, macam yang Tuah punya ni, dia tidak mendapatkan data tu melalui organisation. Kecam mana? Tapi kena juga. Tapi macam Dr. Zaki tak bagi tahu tadi, macam dia ambil gambar pokok-pokok kat semak-semak aja kan, sebab dia dapat sendiri. So Tuah, you dapatkan sendiri ke you melalui satu organisation? Still dalam discussion lagi, dia ada two ways of data sebenarnya. One is saya ambil gambar sendiri. Another one is saya macam minta representative daripada gym mana-mana. Soalan yang saya tanya ni adalah kalau ambil gambar sendiri. Okay, gambar sendiri mesti public data kan, Dr. Zaki? Form 1 and 2 tadi dia tak semestinya organisation. Kalau pada human pun kena juga. Cuma kalau kita nak ambil gambar orang, so kita kena minta kebenaran pada orang tu lah untuk kita ambil gambar dia. Okay, so tak perlu isi form 4 maksudnya. Bukan form 4 lah, tu maknanya sebab melibatkan orang kan. Okay. Untuk yang gym pula, contohnya kalau saya decide to jumpa dengan orang representative daripada gym tu, so maksudnya kat sini saya kena dua-dua lah, form 4 and form 1 and form 2. Tak, dia punya dominant 1 and 2. Okay. Form 1 and when, kalau dah isi 1 and 2, form 4 automatically tak perlu. Okay. Alright. Okay. Thank you very much. Itulah nak betul-betul clearkan benda tu kan. Walaupun kita tidak melalui organisation, tapi kita ambil gambar muka orang tu kan. Ini yang melibatkan human ni memanglah kena satu dua ataupun tiga pun, termasuk itu kalau umur dia kurang daripada 18 tahun kan. Okay. Tapi sekarang ni kita bercakap mengenai public data. Maksudnya data yang tidak melibatkan orang, tidak melibatkan survey or organisation. Data yang kita collect sendiri mengenai pokok contohlah kan. Pokok ke haiwan ke apa-apalah. Something yang public. Okay, Twitter ke apa ke tadi. Okay, kemudian. So maknanya Dr. Zaki, yang C2 ni kita hanya tick dekat mana yang applicable to us sahajalah kan? Yes. Okay, kita tengok dekat situ. So maknanya kena betul-betul lah, you guys kena baca betul-betul yang mana yang yang applicable, yang related dengan you all punya data tu. Okay, dia maknanya it's not that semua tu kan? Tak mudah sabar lah kalau semua tu rasanya. Okay. Kita ada 6, 7, 8 ni. So yang mana yang related aja, mungkin dua aja yang kena dengan kita atau tiga. Maknanya dia ada possibility lebih daripada satu. Tapi tak munasabah lah kalau semua sekali kan. Okay, faham. Alright. Any questions regarding to C2? C2? Ada? Tak ada tu. Tak ada. Okay, next. So dah habis. So yang lain kena ni lah. Attend student
number, name, contact number semua ni, then supervisor, itu je lah. Lepas tu hantar kat dekat ni lah, dekat together dengan proposal, letak kat bawah ni, then convert to PDF, then boleh hantar. Dah siap. Okay, so maknanya end of this page ni put up the chapter 1 lah. Chapter 1 of proposal kan? Betul. Okay. You continue. Yang word ni you continue untuk next page. Lepas tu convert pada PDF. Okay, okay, okay. Alright. Okay, so ada lagi ke? Dah habis lah chapter form 4. Okay, dah. Clear. Okay, okay, semua clear ya mengenai chapter 4, especially mengenai public data. Semua clear ya? Can we get feedback from you guys? Clear, clear. Yeah? Clear. Okay, good. Alhamdulillah. Okay, lagi? Dah? Silakan. Okay, so kita tutup yang ni. So, ni dia punya ni lah. Senarai semak ni. Ulang balik. Ni kena follow this format. Ikut program duduk mula-mula. Nama pelajar. File name eh. Group. No, group. Admitted number then. Tulis last kali exemption. Clear. Okay. Dr. Zaki, form ni pun kena upload sekali ke? Yang ni kena upload lah. Sebab dikemukakan oleh tanda tangan. Dan office akan sign. So nanti dia akan, yang tu kosongkan lah kat situ ya. So maknanya yang perlu di-upload oleh student ada tiga benda lah. Satu senarai semak ni, kemudian form A, kemudian dalam form A tu sekali dengan kertas cadangan. Chapter 1 tadi kan? Okay, okay. Dua lah, dua. Sorry, dua file lah, dua file. Tak, lepas tu internal assessor satu lagi. Oh yang tu yang mana ya? Sorry. Internal assessor, okay yang ni. Okay, kita tengok internal assessor dulu. Ini untuk form 4 juga eh? Tak, yang ni semua kena isi yang ni. Ni internet assessor ni. Internet assessor ni ada berkaitan dengan pelajar ke? Tapi pelajar kena isi lah, takkan biarlah pelajar isi, kita hanya sign je. Okay, okay, okay. Saya tak bagi tu form tu dekat student-student tu. Sekejap. Ni. Ayolah, ada details yang mereka kena isi ya. Okay. Boleh tak saya nak amend senarai semak ni, Dr. Zaki? Boleh. Boleh eh? Sebab takut nak list down kan semua. Sekejap. Ni internet assessor ni. So, nanti student kena isi title, name of researcher, name of supervisor, faculty name, faculty. Lepas tu dia kena tick lah yang related ni, sama ada interview ke ataupun observation or whatever lah. Or secondary data analysis, just tick kat sini, subject apa dia. Lepas tu okay, form ni pun okay, agak pening juga. For students, mungkin you guys belum tengok lagi form ni. Tak, macam ni. Ini bukan student. Student suruh isi yang atas ni aje. Okay, okay, okay. Yang atas ni aje. Section A, B, C ni adalah assessor yang akan isi. Yes. Tapi kalau student tu tahu, just tick je lah kalau dia guna secondary data. Tapi saya rasa better student yang mengisinya sebab mereka yang tahu. Okay, yang A, B ni student dah boleh isi. Okay, so the students, you get to, you have to tick dekat section A and section B. Yang C ni baru internal assessor. Maksudnya, title, okay, yes. Background, okay, ada. Problem statement, ada. Yang ni yang kita sebagai internal assessor kena make sure student tulis apa yang ada kat sini. By the way, Dr. Zaki, saya nak tanya. Nanti kan bila dah dapat surat lantikan daripada fakulti nanti, nanti ada briefing ke? Pasal ni sibuk nak briefing. Kalau tak reti benda ni. Jadi ada boleh briefing kalau tak? Kalau nak boleh buat. Okay. Alright. Dr. Lia, nanti kita kena buat. Jadi lepas tu. Okay, lepas tu yang 1 hingga 13 ni. Tik lah, semua ada. Kalau semua ada, okey, beres. Lepas tu yang ni kalau yang 3 complete ke tak complete, incomplete or not. Kalau kita hanya guna kalau exemption tadi kan. Exemption F4. Mana F4? Atas sikit.
Ada. Atas sikit. Lagi. Ada tu dah dah dah. Ada tu. Ah tu. Tu. REC4 ke? Bukan ke? Ke lain. Tapi tak apalah Dr. Zaki, ini kan nanti sebab kita briefing sebab, nanti. Sebab ini untuk assessor eh. So yeah. So again ada dua benda untuk di dua dokumen untuk di submit by the student. Satu borang BERC4 tadi yang Dr. Zaki tunjuk tadi, kemudian dekat page akhir sekali BERC4 tu minta you all includekan chapter 1 of your proposal. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua, form yang Dr. Zaki tengah tunjuk okay, sekarang ni. Okay, okay. Lagi satu, kalau boleh, dekat dalam proposal tu, kalau boleh biar ada komponen 1, 2, 3, 4, 5 sampai 13 ni. Oh, tidak dapat tu. Maknanya saya rasa maknanya kena tambah lagi lah ni. Sebab 1, 2, 3, 4. Expected benefit ni significant ke? Significant. Date of research commencing ni tak ada. Dr. Zaki, saya rasa yang item September 13 ni dia ada dalam form 1 tu. Tapi tak apalah sebab dalam proposal pun semuanya kalau form 4 pun ada significant, ada date of research start, ending and start ni. Date of research commencing, ending. Pun mesti ada kan, kita dah target bila nak habiskan, expected bila. So just tulis aje lah awal semester dengan akhir semester. Location. Maknanya so, dalam dalam proposal tu. Dalam proposal. Sebab saya tengok dalam executive summary form 4 ni 1 sampai 5 tu tak ada benda tu. Oh tak ada. Tak ada lah dalam proposal dalam tu lah. Tik nanti ni macam mana ni? Itulah. Tak boleh sibuk pula nak suruh tambah. Contohnya lah kan, kalau dalam executive summary tu ada 5 semua sekali, tambah yang ke-6 date of research commencing ending. Maknanya tambah di dalam executive summary tu instead of student kena letak di dalam proposal tu. Yes. Tapi boleh ke kalau kami nak amend sikit form executive summary ni, form yang section executive summary tu? Nak tambah detail nombor 6 sampai nombor berapa tu, nombor 13. Boleh, memang buatlah. Nanti kita kalau tak tik nanti kosong, nanti dia orang tanya. Macam mana Dr. Lia? Macam mana Dr. Lia kita nak buat ni? Kita ada dua je kat sini. sebab yang ni semua dah ada kan, just flow chart. Kita ada sample size, just kalau guna ni bagi tahu je lah sample size macam mana. Kecuali statistical analysis. Statistical analysis ni mungkin tak ada kalau yang certain. Tak ada kot. Bukan kita lah kot yang tu. Yang nombor 8 ni Sya'alam je lah, UiTM Sya'alam. Expected date of data collection. So kita start March 2022 sampailah Jun 2022. Okay, so maknanya kalau macam expected date of mana tadi? Commencement dengan ending tu maknanya tarikh mereka mula di semester kelima sampailah mereka akhir di nak semester ke-6. Sampai exam. Sampai exam. Semester 6 nantilah kan? Okay, 6 maknanya date proposal. Okay, date part 5 sampailah you all date habis. Part 6. Okay, expected date of data collection ni kena ikut dia orang punya flow ni lah, gancat mereka lah ni. Betul. Research design and methodology ni tadi dah ada. Dah ada. Inclusion exclusion criteria ni, is it scope? Ke macam mana tu? You know, I'm not sure. Dia kena ada semua ni Dr. Zaki? Tak semestinya. Kalau yang nombor 13 ni hanya certain lagilah. Project aja. Rasanya tak tidak involve kita pun yang tu kan? Saya kalau nombor 10 tu rasanya yang keluar untuk collect data tu, survey tu, yang kategori apa yang dia ambil. Sample size tu semua tu. 10-11 tu. So maknanya 10-11 tu untuk yang survey sajalah. Fokus dengan survey tu kena ada lah. So maknanya kalau tidak tu maknanya not applicable lah. Is it? Kesuka hati je ni. Boleh ke Dr. macam tu Dr. Zaki? Kalau tak ni kita just tak not applicable.
Boleh, sebab sebab kita tak ada buat survey, so letak je lah NA. Okay, tak apalah, tak apa. Okay, okay. Okay, lepas tu, okay kat sini, kat sini yang kita kena ni lah. Internet accessor kena make decision. Okay. So kalau yang form ni kita kami kena, saya ni saya rasa kena kena mengaji dengan Dr. Zaki dululah. Kalau saya tak nak buat yang ni. Okay, okay dah. Okay dah. Okay. Okay. So okay, dua lepas tu kita dua tengok benda. Form 1. Untuk yang buat survey ni. Okay. Ini macam biasa. So yang ni no lah. Okay. Lepas tu, so macam mana you punya research detail? Ada, sorry Dr. Zaki, yang atas tadi no tu kenapa? Sorry, adakah penyelidikan ini memerlukan kelulusan sebab etika? Sebab nak ubah, maksudnya etika penyelidikan luar, kita selalunya internal researcher je, kan? Okay, ini kalau melibatkan research kita buat collaboration macam tu ke? Yes, yes, yes. Okay, so guys take note yang ini photos yang involve dengan survey, organisation, people, gambar, all those things tu. Dekat this part ya, yang Dr. Zaki tunjuk sekarang ni kena no ya? No. Okay. Alright. Lepas tu funding, selalunya okay. Kalau degree tak adalah no lah. Kalau undergraduate. Lepas tu interview ke mana ke focus group atau di mana study or using secondary data, just tick aje lah. Ya ini ada yang nak tanya ke yang ni, bagaimana bagaimana you all punya survey tu nak try match dengan, kalau tak ada idea nak match dengan yang mana, ada question? Irfan, Irfan nak tanya. Yes, Irfan. Kalau contoh kan, kalau untuk ambil gambar tentang solat kan, so maksudnya under kategori exchange research lah kan? Kalau ambil gambar solat, orang bersolat ya? Observation, pemerhatian satu. Lepas tak itu, macam sorang-sorang je, sorang-sorang, dia tak semua. Sorang-sorang? Maksudnya gambar one by one lah, one by one. Kiranya awak tak perlu melibatkan ramai orang? Melibatkan ramai orang tapi one by one lah, maksudnya tak semua sekali. Sekali snap tu seorang ya, Irfan? Tapi ramailah, dia akan ada banyak lah image tu. Ada buat questionnaire tak? Questionnaire tak ada, just gambar saja. Observation lah kan? Observation lah. Okay. Kajian tindakan eh? Bukan, bukan. So, research lain. Okay, okay. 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 Kalau action research, kajian tindakan tu macam mana ya? Sorry, saya nak tanya. Ya, kalau macam kita apply research kita dalam satu konteks, macam kita ada, katalah kita ada algorithm, kita nak run dalam satu sistem lain ataupun dalam company ke, kita run research tu macam live research lah. Itu action. Tapi kita tak ada buat benda tu. Macam contoh kalau ada flowchart ke, kalau kita ada model ke, apply tu, apply dalam real environment. Okay, okay. Rasanya in a level of 600 degree mungkin tak ada, mungkin lah kan. So maknanya apply dekat company luar, organisasi luar. Okay, okay. Alright. Kajian intervensi tu macam mana ya? Intervention study tu? Ada tak siapa-siapa yang terlibat dengan yang ini? Tak ada. Okay. Tak ada rasanya ni. Ini rasanya ni pun organisasi kita kita bukan level student kita lah. Kan. Kalau rekod peribadi tu macam mana pula? Yang ni macam kalau rekod peribadi, macam kita ambil data-data customer daripada satu company contoh. Then kita nak buat something dengan data tu. Yang tu kategori personal record lah. In which benda tu kena apply. That's why kita dekat sini kan. Biar company bagi kebenaran dan kita boleh guna, tapi kita kena classify lah di under benda ni. Personal record. Faham. Thank you. Okay. Right. Good. So observation. Macam tadi kan Tuah. Yes, saya. Tuah. So Tuah yang ni bahagian B, which one yours? Observation punya, Observation lah kan, sebab ia ambil gambar muka kan? Ambil gambar badan.
Badan. Oh, okay, okay. So observation, ya. Yeah? So hopefully kita semua kat sini, kalau dekat yang terlibat dengan this type of data ni, you guys dah tahulah nak tick dekat mana, ya. Yeah? You guys dah tahu because you're the one who responsible to know dekat mana yang nak kena tick. Jangan pula melibatkan supervisor pula, ya, yeah? Because you're the one yang tahu benda ni. Okay, ada question lagi ke mengenai B1 ni? Ada confusion ke? Semua okay? Okay, Fatin. Fatin nak tanya? Saya nak tanya yang atas tadi, yang kebenaran tadi. Kalau macam data saya dari Fakulti Dentistry UiTM, saya kena tick yes ke atau no? Oh, yang ni eh? Macam mana tu, Dr. Zaki? Ya, you kena tick yes. Okay. Kalau external community name tu MREC lah kan, doktor? Okay, thank you, doktor. Kalau yang case ni, mereka kena hantar untuk kelulusan luar jugalah, tapi melalui kita dulu lah kan, Dr. Zaki? Kena melalui kita dulu. Lepas tu, kita akan hantar kepada yang lagi higher lagi lah. Higher punya committee. Kena take note yang tu. Okay. Alright. Thank you, Fatin. Lagi, ada lagi yang soalan lain? Okay, tak ada. Okay, tak apa, Dr. Zaki. Kita boleh teruskan. Okay, so background macam biasalah. Background of your study, problem statement, references, no need to explain anything. You all tapi yang ni kena detail lagi lah kan? Siapkan ada references bagai. Okay, lepas tu the objective of research. Dr. Zaki, saya nak tanya, references tu adakah macam assessing the grant kat sini? Tak ada kan? Tak ada. Macam nak yang the later semua tak ada. Tak payah. Ambil copy je yang dekat dalam apa? Proposal tu letak je kat sini. Baik. Okay. Ya, tapi references tu kena yang related je lah kan. Sebab kalau tak semua banyak sangat tu kan. Yang mana betul-betul mid reference je kot. Dan latest lah, sebab roles kita dalam CSV 600 pun kita dah kata yang latest references tu. Okay. Kena be selective jugalah kot kan. Tambah sikit kan. Sekejap jadi panjang pula ya. Okay. Okay, nombor 3 okay. 4, 5. I think okay. Okay. Location of research ni, walaupun mereka berada di rumah. Kan mereka semua berada di rumah. Jadi macam mana tu, Dr. Zaki? InsyaAllah je. You attend InsyaAllah. Okay. So regardless kat mana you all berada sekarang ni, kan? Tulis je UiTM InsyaAllah. Bukannya dekat kampung you all kat mana-mana tu, ya? Okay. Clear that one. Okay, lagi. Research design methodology ni macam tadilah. Kan macam idea Dr. Lia tadi, just put the timetable. The table tu. Macam mana ya? Besar jadi tu, ha? Tapi itulah, kalau boleh bila letak tu make sure it is readable lah. Kesian dekat assessor ni, ha. Kan kecil sangat kan, susah pula assessor nak baca. Okay. Tapi saja besar tu saya rasa lah kalau letak table. Dia memang tu akan besar ni. Saya dah tengok yang sebelum ni punya form, memang dia tampal table diagram methodology tu, memang dia akan besar. Tapi tak apalah, kita scroll je kan, tengok apa ni, overview je. Okay. Make sure tu lah macam ni cakap boleh-boleh dibaca lah. Okay. Alright. Okay, next. Okay, yang ni macam mana nombor 8 tu? Kriteria kemasukan pengecualian. Kita ada ke? Skop ke macam mana ni, Dr. Zaki? Kejap. Tu ada tulis kat situ. Inclusion ni, karakteristik of the participant ni kalau buat survey rasanya ni. Ya, ni ialah form 1 and 2 kan survey ni. Berapa dia apa pekerjaan ke apa kan. Dekat sini lah, kalau tak buat survey then tak payahlah. Betul. Ataupun saya rasa yang ni, yang ambil gambar semua tu pun boleh, macam apa kriteria orang yang nak jadi model lawak tu. Sihat ke? Bukan, maksudnya macam apalah, dia ada something lah, mesti ada pilihan kan, gambar-gambar yang nak diambil tu. So tulis kat sini lah. Okay, pause. Is it macam tu ya? Okay ke? Macam tu ke, Dr. Zaki? Contohnya, okay, siapa ya tadi? Tu akan ambil gambar kan? So is there any special characteristics of your participant? Contohnya berat sekian, male, ke macam mana? Tuah, you ada specific
criteria ke? Tak ada. Just ada. Everybody. Siapa-siapa aja. Siapa aja. Simple explanation aja lah. Tulis macam tu. Criteria dia any apa human, any male ke, both gender. Okay. Secara general je lah. Maknanya macam tu lah. So maknanya ini kalau ambil gambar pun kena isi jugalah. Okay. Yang ni saya rasa lebih applicable pada student-student 264 kot. So diorang ada buat survey. Jadi macam ada dia nak buat survey dekat satu kawasan. So dia kena masukkan lah kriteria berada sekitar Shah Alam. Macam tu lah. Tapi itulah berbalik tadi yang Dr. Lian bagi tahu, kalau macam gambar kat student 259 ramai yang buat gambar, all those things tu. Adakah perlu ni inclusion criteria exclusion ni? Macam mana tu? Macam mana Dr. Zaki? Ada ke tak? I tak clear sebab bising. Ya Allah, sorry. Okay. Tak, contohnya macam, okay, kalau macam student yang 264 yang buat survey, it is clear tak? Memang kena ada inclusion dengan exclusion ni kan? Aku panggil nama aku tadi. Yelah Tuah. Tuah, unmute yourself. Oh, sorry. Okay. Kemudian kan macam student 259 ni kan yang ada gambar-gambar manusia tu semua kan? Dr. Zaki kan? Ya. Yeah. Jadi kena isi tak inclusion dengan exclusion criteria ni? Depend on problem lah, problem yang macam mana. Problem yang macam mana, ya. Final say-nya isi ke tak isi? Itu je lah. Isi ke tak payah isi? Kena isi. Kena isi, okay. Kena isi. So kena isi, so maknanya mungkin boleh elaborate the criteria of the image itself lah. Bagaimana kan, kalau ada certain weight ke ataupun data tu, gambar tu untuk gender male sahaja ke, something like that lah. Description sedikit lah mengenai data tu kan. Apa yang boleh, apa yang tak boleh. Apa yang nak dengan apa yang tak nak. Boleh macam tu Dr. Zaki? Ya, betul. Okay. Alright. So clear ya? Saya rasa elok isi lah Dr. Mi. Takut nanti kalau tak isi, nanti reject kan. Takut tak lengkap, orang tak lengkap kan. So kalau ni letak secara general lah. Ya, yeah, simple explanation pun okay. Simple je. Simple explanation. Okay. Alright. Okay, sample size. Kena bagi tahu lah. Minimum sample size. Macam mana? Respondent, how many? Okay, kemudian? Flowchart, just copy paste saja. Flowchart yang dah ada tu. Software apa yang nak guna, yang akan digunakan lah. Just bagi some, kalau tak ada analysis, just bagi mention je lah software yang you nak guna apa benda. Perisian. Software apa yang you nak nak diguna? Untuk nak analysis the data tu. Analisis. Kalau macam 259 ni? Depend. Data apa yang kita nak buat analisis. Then data yang macam mana, jenis yang macam mana. Data analisis. Bukannya image process, pre-processing tools tu bukan ya? Eh? Bukan dah. Sebab itu bukan analisis. Yang tu bukan statistik. Yang ni statistik. Okay. Ini statistik saja. Okay, sorry 259 mungkin tak ada ni. Statistik. Kalau tak ada, NA lah. Nak applicable ya. 259. Kemungkinan yang ini tak ada ni. High chance tak ada. Okay. Kemudian, ini tak ada kan Dr. Zaki? Geran ni semua ni tak ada, tak ada. Kalau ada, tulis. Kalau tak ada, tak biarlah. Itu kena depending to your supervisor lah. Takut supervisor ada buat benda ni kan. Irfan nak tanya. Nak tanya yang flowchart tu macam mana? Flowchart? Flowchart tu macam metodologi lah. Ya, metodologi lah. Okay. Research flow chart, metodologi ataupun yang the research flow tu bukan ke? Sama, tak? Dia daripada metodologi tu tapi bukan table yang research framework tu. Dia kita summarizekan dia dalam bentuk flow chart. Contoh, maksudnya kita ambil phases dia sahaja. Phases. Next step analyze data, next step draft ke apa. Kita kena tulis dalam bentuk flowchart. Kalau dalam proposal masukkan, kalau tak ada dalam proposal kena buat lah. Mungkin yang 259 tu pernah boleh ambil faces ataupun be detail tu boleh ambil activities lah. Tapi ni kena buat lain lah, tak boleh letak table tu. Macam yang dia kata tadi, you have to draw it back. Kemudian letak balik kat sini lah. Kemudian letak kat sini. Okay. Okay, kemudian
Ada lagi ke untuk form ini? Okay, lepas tu okay, Aina. Sorry Encik Dr. Zaki. Aina nak tanya. Okay. Assalamualaikum. Saya nak tanya untuk yang sample size. Let's say kita nak interview dua orang expert. So, kena tulis ke number of participant? Kalau expert, kita tak perlu kita consider sebagai sample size lah. Yang tu sebagai ni aje lah, sebagai expert. Expert aje lah. Kita letak sebagai expert. Okay, thank you. Okay, thank you Aina. Okay, next. Apa tu? Okay. Okay, yang ni okay. Nombor satu, nombor dua tak ada masalah. Okay. Nombor tiga, core researcher pun tak ada masalah. Core researcher tak ayah ada ke? Tak ada, tak ayah lah kan? Tak ada kan? Okay. So core researcher untuk you all tak ada. Okay, ni you take lah mana yang you rasa related. Okay. Participant under 18 years, yes or no? Kalau no, tick no. Kalau yes, explain lah. Macam mana, detail. Okay, kalau no, selalunya no. So you, tak tahu. Depend on your project lah, title. Ya, yeah, betul. Okay, cuba you all go through 1 sampai berapa tu participant role tu. Tapi I think it's quite clear dekat situ. Nak one, yes ke one nak and two, no. I think clear. 1 and 2 clear. 3? That what? 3, I think ni clear juga lah tu. Ni clear. Number 4? Tidak boleh atau tidak berupaya memberi izin. Oh, okay, I think clear lah. Tengoklah dia orang macam mana kan. Ni pun clear. Okay. Nombor 6? Adakah kaitan dikumpul berpotensi untuk menyebabkan rasa tidak selesa? Okay. You guys lah yang tahu ya. Okay. Okay, so macam tu lah, you ambil gambar mengenai gambar orang tu kan. So you have to think lah, adakah menyebabkan rasa tidak selesa atau tidak. Memberi aib ataupun tidak. So you have to think about it. InsyaAllah selesa. Okay. Okay. So yang nombor 8 ni, the data ni be made available to other parties not involved in the agency. For example, government agency. So yes or no, just tick lah. Depend. Okay, ada kata tu. Okay, boleh? Yes, saya rasa clear. Clear. Nombor 9, 10, 11, 9 and 10. 9, 10 okay ke? Ada nak tanya? Okay, nombor 11. Kaedah berbesar pada menjaga kemudaratan. Ha. Kecuali tu suka jari. Ada juga kecuali. Tak adalah ni. Detail sungguh ditanyanya ya. Okay, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ya Allah, berapa semua soalan ni? Ni banyaknya. So, tapi saya rasa nampak macam clear. Dia tanya tanya soalan yang clear. Okay. Lelaki lagi? Ada lelaki. Okay, part F. Checklist. Okay, so ni checklist ni, apa ni? Anda telah membentangkan proposal yang ni? Tidak lah ya? Tak. So untuk yang item 1 dekat part sekarang yang Dr. Zaki tunjuk ni untuk kita 600, tidak ya, nombor 1. Adakah anda telah melengkapkan borang BRC 1? So maknanya kalau so biasa tengoklah you, biasanya boleh dari sini. Melengkapkan BRC 2 atau 3, yes lah. Sebab bila dia nak submit, dia kena submit dua semua sekali. Adakah bila anda telah menyemak borang permohonan anda? Okay. Semua punya lidik. Kejap-kejap ni, yang soalan nombor 1 tu, kita kena jawab yes ke no Ini student kan? Student yang kena isi. Yelah, tapi student jawab yes. Sebab kalau masters, dia no, dia tak boleh hantar lagi REC form ni. Maksudnya faculty belum tengok. So student ni sama ada dia perlu present kepada pensyarah dulu. Yes lah. Yes, sebab kita dah CS 600 kita dah lepas kan? So consider yes lah. Maksudnya dia selepas CS 600 yang kita akan hantar borang ni kan. So consider kita dah present lah proposal kita. Okay, tapi bukan pada jawatan kuasa penyelidikan jawatan atau pasal kasih suhazah lah ya. Saya takut yang tu.
Betul, mereka sudah present proposal, tapi ada kepada proposal at the department. So kiranya student dah present masa nak exam hari tu, nak ni. Defense tu tak? Defense proposal ni. So maknanya examiner tu, kan kita ada sesi bersama examiner tu kan. So examiner tu kira jatuh kuasa penyelidikan jabatan lah macam tu. Yep. Okay, so correction balik ya. Yes. Kena yes ya, nombor satu ni. Dato' Zaki tolong scroll up sikit je. Yes. Scroll up sikit, atas sikit. Ini bahagian apa ni? Oh, dekat part F. Part F, applicant checklist nombor satu tu yes, because jawatan kuasa penyelidikan jabatan tu adalah your examiner. So seperti yang kita dah agree dengan Dr. Zaki tadi, because towards the end nanti you all akan ada sesi Q&A, sesi presentation lah of your proposal kan. So itu dikira sebagai jawatan kuasa penyelidikan jabatan. So kat sini kena yes. Kalau tak nanti macam Dr. Lia cakap tadi, dia tak boleh nak proceed ya. Okay. Okay, kemudian ini tak adalah kan tambahan ni, tak ada. Okay. Saya rasa sini kena make sure semua yes ni, sebab kalau tak ada yang tak lengkap lah, maksudnya macam F1, F2 or F3, supervisor kena check dan signed by all researcher. Kalau kita seorang, yes jugalah. So sini kena make sure semua yes, baru dia boleh dibawa ke peringkat komiti. Okay. Okay, boleh. Okay, dah settle kita form 1 ni, Dr. Zaki? Ya, okay dah. Lepas tu sign je lah. Ni yang form ni lah. Tak ada apa dah. Okay dah. Okay. Tanda tangan dan okay. Okay, so yang ini F1. Nak tanya, yang bawah tu kena tanda ke sekali? Applicant signature. Yang ini ke? Yang ni you kena tick lah, minimal risk. Minimal risk ataupun yang mana. Tapi oh, ini student ke kena isi, Dr. Zaki? Ya, yang student kena isi yang ni. Sorry. Yang ni committee kot. Kejap. Student isi dulu, tick dulu, nanti kita akan verify. You rasa you dalam kategori yang mana? Boleh? Tapi ini bukan ke verification from department or postgraduate? Ya, nanti kita akan sign kat sini. Kalau kita dah ada isi, kita just verify aja. Tapi okeylah, kalau kita nak isi, tak apa. Yalah, nanti kita akan decide lah which kategori. Maknanya sebab kita ada dua je sini. Sama ada minimal or more than minimal risk. Tapi betul lah, ini bukan student yang isi lah ya. Ya. Okay, Pak G bukan ya. Pak G, you just leave it there. Okay, alright. Okay. Okay, dah. Okay, dah untuk Pak F1. Okay, kemudian F2. Ni participant, information just. Okay, ini macam banyak juga ya. Tulis balik then. Pak, tapi form ni untuk lebih kepada apa ya? Participant itu. Maknanya sample tu lah. Ke sana. Kejap. Ni student kena isi, bukan participant. This student. Student kena isi. Oh ya. Student kena isi F2 ni. Saya tak nampak elok ni. Ya. Peserta. Saya rasa sorry bukan ni maksudnya kalau kita nak minta siapa, kita nak buat survey dan kita nak dapatkan maklumat, so kita kena bagi
borang ni dekat siapa? Borang izin lah, borang izin. Kepada sampel kita? Yes. Oh, okey, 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 okey. Kepada sampel kita. Tapi yang ini pun perlu di submit jugalah kepada komiti, ya? Yeah. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. So, betul lah, silap saya betul lah Tuan Zakir. So, kita kena isi nanti bila kita nak minta kebenaran nak apa survey dia ataupun temu bual dia, dia kena baca lah apa tentang research ni. Dia ada kan kat atas tu kan tadi, apa ni tajuk, apa objektif semua tu. Jadi dia sign baru kita boleh interview dia ataupun dapatkan data daripada dia. So dia kena faham lah ya, research ni tentang apa. So, selalunya macam kita pergi je interview dia, dia tak tahu apa kan. So at least ada form ni dia, dia aware lah apa yang dia akan berikan maklumat kepada kita. Okay. So maknanya student yang akan isi benda ni untuk form ni untuk kebenaran, untuk mendapatkan data. Okay, questionnaire lah especially ni. Tapi kalau macam 259, photos yang ambil gambar tu kena jugalah. Because this is the form yang you all akan submit dekat tuan tuan punya badan tu. Ya, yeah, betul. Eh? Kalau ada 100 tuan punya badan, maknanya 100 kopi lah kena bagi kat ni. Soft copy, soft copy. Okay, okay, okay. Tapi untuk komiti satu dah lah. Okay, okay, faham. Ada question ke mengenai form 2? Fatin, Fatin nak tanya? Saya nak tanya, kalau macam saya, saya just ambil a set of gambar tu, data tu memang dari organisation yang tak melibatkan orang. Saya kena isi juga ke form ni? Kena minta yang kena minta permission daripada organisation tu. Jadi saya kena isi jugalah borang dua ni, form borang, sebab kita nak dapatkan gambar daripada organisation tersebut. Contohnya kalau you nak pergi UTM tadi kan, so you kena minta permission, tak boleh just ambil-ambil macam tu aje. Okay. Dekat bawah tu kan nanti dia akan kena isi detail dia. Jadi expert tu yang kena isi detail dia lah. Yang mana? Form dekat form bawah tu ni. Ha. Kan name of participants. Yalah. Okay. Thank you doktor. Dia siapa yang memberi kebenaran kepada Fatin ambil gambar tu, dialah yang kena sign. Masih ada yang PIC kan. So dia macam dia mewakilkan UTM untuk beri gambar tu kepada Fatin. So dia lah yang akan sign form-form ni. Alright, thank you doktor. Irfan, Irfan nak tanya. Untuk yang name of witness dengan consent taker tu macam mana? Witness ni selalunya tu nombor tiga, a witness is only required for oral consent katanya kat bawah tu kan. Witness ni selalunya siapa eh patut eh, kalau yang organisation luar, kalau kita, kita je lah senang. This one I'm not sure. Yang ni biarkan dulu. Yang witness ni nanti I inform balik, I bagi tahu balik. Nanti macam mana tu nak bagi tahu kat mana? Saya akan bagi tahu dekat lecturer lah. Okay. Okay. Okay, clear eh, Irfan? Saya pun macam okay. Yang consent taker pula? Tak tahu juga. Ya, sama lah. I'm not sure this one. Okay, so kalau nak sure tu tinggal dululah ya Dr. Saki. Yang ni tinggal dulu. Tanya tentang kerahsiaan tu. Kerahsiaan tu nak tulis apa? Yang mana? Kerahsiaan. Confidentiality. Yang mana? Atas. Dekat atas. Begini. Tu. What is this? Dengan kalau research risk minimal risk lah kan? Macam mana? Minimal risk. Okay. Minimal risk. Confidentiality tu apa nak tulis ya tu? Bukan pakai je ke ayat tu? Pakai ayat ni je lah kan? Oh, dia kena pakai. So, maksudnya if you sign, so mean you agree lah. Faham. Thank you, doktor. Ini tak ada ubah apa-apa ni, pakai ayat tu je. Okay, that one for form 2.
Mm-hmm. So tak ada apa dah form 2. Okay, form 1, form 2. Form... form okay, ada, ada nak tanya pasal form 2? Ada ke? Nur Naz Syafika. Assalamualaikum. Hello. Okay, saya nak tanya kalau kita collect through survey Google Form, kita nak kena letak nama yang all the names yang daripada Google Form tu ke? Untuk form nombor 2 ni eh? Haa. Haa lah. Macam mana tu Dr. Zaki? Google Form. Google Form. Yalah, kena letak lah. Kalau mungkin macam, kalau sampelnya contohlah kan, sampelnya 500 contoh lah kan. Syafika, agak-agak berapa sampel awak? Mungkin 100. Mungkin 100 maknanya? 100. Maknanya 100 helai benda ni ke macam mana? Itulah. Sekejap, I call Jasbir dulu sebab I pun tak perasan. So nanti tak apa. Dr. Zaki nak call sekarang ke? Sekarang lah sebab senang. Okay, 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 kita take five sekejap ya. Tapi tapi orang tak lama ni, ada yang ada kelas ni Dr. Zaki. Okay, sekejap okay. Je. Okay. Okay, boleh minum dulu sekejap. Take five, take five. Hello. Dah boleh start? Okey dah. Okay, dah dapat, anda dapat. So tak perlu isi. Yang ni tak perlu isi, hanya isi yang atas ni aja. Research title and so on, isi semua. Tapi untuk yang ni biarkan kosong. Okey. So maksudnya kalau tadi macam ni Google Form tu macam mana Rezaki? Biarkan kosong lah. Maksudnya just tak perlu isi lah kalau kalau kita tak ada Google Form pun kita tak perlu isi. Kalau Google Form tak perlu isi. Oh tak perlu isi je, kita submit je lah kepada komiti lah. Okay, so yang buat survey tu tak perlu eh. Tak perlu isi yang ni lah. Name of participant apa ni biarkan kosong. Okay. Kecuali bila you all dah pergi buat interview, you bagi borang, orang tu baru isi, baru sign kat sini. Yang witness ni biarkanlah. Okay, maksudnya kalau interview je lah
bagi dekat website. Ya. Name of participant, tulis, lepas tu dia sign kat tepi ni. Itu je lah. Okay, Nas. Clear? Okay, faham. Terima kasih. Yang tu untuk form 2, form 3. Ni form 3 lah. Form 3 kalau participant ni less than 18 years. Ni kalau macam contoh ambil data pada budak sekolah, Patutlah kan kena isi lah ni. So, siapa yang tak tak terlibat tu tak perlulah. Okay. Okay. Okay, itu sahaja. So untuk yang lain, 1, 2, 3 dah, 4 dah. Lepas tu untuk yang lecturer yang mengajar, kalau boleh saya nak bagi kiranya lecturer yang mengajar ni ada WhatsApp group kan? Ada ke tak? Sesama kami tak ada. Sama dengan student. Dengan student adalah. I think bagi borang ni kat student, biar student isi nama dia, tajuk dengan supervisor and then jenis data. Semua kat mana? Oh. Jadi so, jadi dia just add ajalah bila dah siap tu, dia just passing dia punya nilah file ni kepada saya. Oh, so tambah lines lah kat bawah tu. Ya, tambah line. Kalau yang minimal risk or selalunya dia dua lah, sama ada minimal ataupun exemption. Kalau more than minimal risk ni jarang-jarang lah kita jumpa. So maksudnya dekat minimal risk tu nama student ke apa tu? Minimal risk, student tu dalam kategori mana? Kalau dia melibatkan human, ada survey, so you tulislah dekat dalam kat sini di bawah minimal risk, nama pelajar. Oh, nanti nama you, ke tu bilangan? Bilangan, contohnya sini satu balik lah, satu balik. Oh, okay. So continue je lah. Oh, maknanya data yang sama lah daripada yang atas tu, yang mana minimal risk letak kat bawah. Mas tak faham macam lah data. Sekejap, yang atas tu pengecualian etika. Oh, yang form 4 Nah, yang ni form 4. Yang okay, ni yang form 4 berapa orang, yang form 1, 2 berapa orang. Minimal risk ni berapa orang. Oh, okay. Jadi student just continue lah kat mana dia punya. Okay, so student dia tahulah kalau dia isi form 4, dia akan isi yang atas tu. Kalau dia isi form 1 or form 1 and 2, sama ada dia minimal ataupun more than minimal lah. You buat minimal je dulu, minimal. Biasa minimal lah kan? Minimal je. Okay. Jadi senang ya, nanti kita akan orang kata apa, verify balik. Tak perlulah kita nak copy balik nama student sebab student dah siap tulis. Okay, itu je. So, maksudnya student akan submit kepada Google Drive pensyarah lah. Nanti kita akan bagi Google Drive tu kepada komiti. Pensyarah communicate dengan student. Jadi student isi yang dia punya ni, patut mana yang patut isi. Lepas tu bila dah siap, nanti upload dekat ni, nanti saya akan bagi Google Drive. Oh, okay. So borang-borang tadi lecturer CSP 600 lah yang kena collect daripada student. Macam betul, tu ya? Betul. Form ni assessor ke? Sorry. Tak, form ni bukan assessor lagi. Form ni form assessor yang tadi. Ini form apa? Sorry, baru masuk balik. Ini form ni. Form ni student yang isi. Okay. Letak dekat dalam WhatsApp group ke apa ke. Jadi student sambung aje lah. Nama dia, tajuk apa projek dia ni, penyelia dia siapa, jenis data ni maksudnya secondary data ke, sekunder ke, ataupun primary or primacy data ke, sumber dia survey contohnya, ataupun Google, Kaggle contohnya. Kenapa Pak, sebelah itu, exemption ya? Yang ini untuk yang F4 ke? Sorry. Tak, yang ni, kalau F4 kita tulis yang this section. Okay. Kalau yang minimal risk 1, 2, 3 ni kat sini. Jadi student sambung je lah. 1, 2, 3.
Okay. Yang atas tu untuk form 4, yang bawah untuk 1, 2, 3. Okay, yes. Baik. Continue aja. Okay. Alright. Nanti bila dah siap, letak dekat Google ni lah drive yang saya provide nanti. Kejap, Dr. Zaki, yang jenis responden tu apa? Umur ke, kuantiti ke, apa tu? Umur. Tapi umur ke? Yang ni I'm not sure. Yang ni tinggalkan dulu, tinggalkan aja. Okay, so you all tinggal dulu ya jenis responden tu. Tinggalkan, tak apa, nanti saya akan isi ni. Cuma I nak tahu yang ni lah nama, tajuk, penyelia, jenis data dan sumber dia kat mana. So jenis data macam tadilah, sama ada primacy ataupun secondary. Sumber dia ambil dekat mana, jenis kosongkan dulu, umur responden kalau ada, kalau terlibat lah. Ulasan PIC tu tunggu dululah. Ulasan ni yang tak ada, ulasan ni kita akan ulas. Itu je. Baik. Okey, kita dah 350. Ada lagi ke Dr. Zaki form? Okey, sekejap. Okey, ada lagi ya. Sila. Banyak form ni ha. Aduh. Okey. Okey, ulang balik sekali lagi. Tapi yang ni pun kena isi. Tapi I think kita isi yang ni lah, yang tadi tak payah isi. Sebab yang ni lagi clear. Sama kan? Sama. Dia bagi dua. Kita bagi yang, saya bagi ni nanti isi nama pelajar, tajuk dengan penyelia je. Nanti Cik Dr. Zaki akan share dengan kami lah ya. Nanti kami bagi kepada student. Okay. Baik. Lepas tu ni untuk agensi luar kita ni. Lepas tu senarai agensi semak. Luar rasanya ada tadi yang terlibat rasanya dengan agensi luar. Ni. Okey. Format dia, make sure format ikut this format. Nanti saya akan bagi ni form file ni. Ni kalau yang minimal risk 1 2 3 proposal together with questionnaire lah kena ada. Kena ready questionnaire tapi betul lah. Okey. Then follow this format juga. Okay, lepas tu ada flowchart. Okay. Yalah, tak ada apa lah. Okay lah. Boleh itu ya? Alright. So itu ya? Itu sahaja. Dr. Zaki boleh tak sikit lagi mengenai tarikh? Dr. Lia boleh tak kalau kita fix dia tarikh dengan Dr. Zaki siap-siap supaya dan student pun dengar sekali dia tarikh tu. Kan? So kita nak buat, kita nak make sure this thing semua settled by the students and guys, student pun dah signature by the supervisors everything. Early February macam tu ya, Dr. Zaki? Okay, kita buat macam ni ya. Okay. Sekejap. Boleh bagi exact tarikh tak supaya senang student-student nak nak adjust masa, mereka pun nak exam, nak macam-macam ni. Okay, so submission February. So kita kena submit, I think sekejap. 10 Februari boleh? 10 Februari. 10 Februari itu adalah hari ketiga, keempat mereka memulakan final assessment. Kalau nak minta lebih sikit boleh? Februari bila? Sebab kalau ikutkan yelah, sebab student akan berminggu ke-13 dan berminggu ke-14 pada 3 hari bulan sampai 6 hari bulan tu. Jadi mereka baru je habis dengan proposal presentation. Sama kan dengan kelas Dr. Lia? Sama. Minggu kan? 14 tu. Saya rasalah, pendapat saya agak ketat di situ Dr. Zaki. Boleh kami minta sikit ke? Okay, kalau 14 ke Monday? 14. Macam mana Dr. Lia? Boleh. Saya rasa macam ni, student isi dulu, lepas dia present tu kalau ada perubahan baru dia edit pada form. Sebab tu kita memerlukan masa tu. Sebab nanti feedback daripada examiner semua, mereka akan tambah baik here and there. So kita bagi masa seminggu, kan, seminggu daripada 7 hari bulan sampai ke 13 hari bulan, gap seminggu untuk mereka baiki form tu semua, dan kita akan tarikh akhir kita mengumpulkan semua form ini adalah pada 14 Februari. Okay, boleh. Boleh ya. So hopefully student-student semua pun take note.
tarikh akhir untuk you all submit all the research form, ethics forms ni adalah pada 14 Februari. Nanti Dr. Lia dan saya akan share lah the link untuk you all put up the, all those documents tu. Just nak stresskan the importance of submission ni eh, para student yang tak aware lagi. Kalau you tak submit on time, meaning that sem depan nanti you tak sempat nak collect data. So, sebab tak dapat kelulusan. So selagi tak dapat kelulusan, tak boleh start you punya data collection. So kena submit on time lah. True. Okay. So nanti masalah dekat you all jugalah nak collect the data kan. So itu saja. Dr. Zaki ada nak tambah yang lain-lain? Student ada nak tambah apa-apa? Nak tanya apa-apa? Kita ada lagi ni Dr. Zaki ni. Nak tanya. Ya, yeah, Ifan. Kalau macam contoh kan, macam tiba-tiba tukar macam tajuk atau methodology, macam mana? Kalau tukar tajuk, you kena isi balik korang. Memang pernah terjadi sebelum ni, ada dengar student sebelum ni, kalau you all tukar tajuk, you all kena go through balik, isi balik dan dapatkan approval balik, baru boleh buat data collection. Ini you akan delay lah you punya research tu. Biasanya memang masa lama mana Dr. Zaki dapatkan kelulusan kalau ni? Kalau yang macam ni special case, kalau kita akan masuk meeting yang paling cepat lah bila. Okay. Tapi itulah still lah, kalau boleh kena settle semester inilah. Okay. Lagi ada soalan lain? Ada soalan lain? Dr. Lia nak tambah apa-apa? Kita nak habis dah ni? Tak ada rasanya. Okay, tak ada dah. Okay, so I think that's all for today. Thank you very much. Thank you very very much kepada Dr. Zaki sebab boleh spend masa dengan kita semua almost 2 hours juga ni because nak guide us untuk isi borang ni. Sebab saya rasa only Dr. Zaki je yang expert dalam form ni. Kalau bagi saya macam surrender lah form ni. Tak tahu lagi sebab banyak lagi nak kena belajar ya. So I think that's all for today. Thank you very much. Okay, hopefully Allah akan memudahkan kerja-kerja kita semua. Okay, so stay safe everyone. Thank you juga Dr. Lia. Okay, thank you. Assalamualaikum. Thank you, Dr. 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 Thank you. Thank you, Dr. Thank you.